Hai semua, Assalamualaikum. Dalam video kali ini, cikgu akan berkongsi tentang matematik tingkatan 3, bab 2, bentuk piawai, melibatkan subtopik 2.2, bentuk piawai, dan satu standard pembelajaran iaitu menyelesaikan masalah yang melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Jom kita mula. Kita lihat penyelesaian masalah melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Okey, contoh yang pertama. Kita lihat soalan yang pertama. Jumlah jualan sebuah syarikat pada tahun 2016 ialah RM4.6·10^7. Jika jumlah kos yang ditanggung oleh syarikat itu ialah RM7 juta, hitung jumlah keuntungan bersih yang diperoleh syarikat itu pada tahun 2016. Okey, kita lihat yang pertama. Keuntungan bersih sama dengan jumlah jualan tolak jumlah kos. Okey, kita ada jumlah jualan dan juga kita ada jumlah kos yang ditanggung. Jadi, kita boleh kira keuntungan bersih. Jadi, kita lihat jumlah jualan sama dengan 4.6·10^7. Kita tolak dengan jumlah kos 7 juta. Dan yang pertama sekali kita perlu tukarkan nombor 7 juta ni, nombor tunggal. Kita perlu tukar dalam bentuk nombor dalam bentuk piawai. Jadi titik perpuluhan sepatutnya berada di hujung sifar ni. Jadi kita akan alih 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi kita akan dapat 4.6·10^7 tolak 7.0·10^6. Jadi kuasa tak sama, kita perlu buat apa? Kita perlu samakan kuasa, iaitu 10^6 kita akan tukarkan menjadi 10^7. Okey, kita tukarkan kepada kuasa yang lebih tinggi. Jadi kita akan alihkan satu titik ke kiri dan kita akan darab dengan 10^1. Okey, ni maksud cikgu tadi, di mana 7.0 ni kita akan alih titik sebelah 7 ni ke kiri satu titik ke kiri dan kita akan darab dengan 10^1. Okey, kita alih 1, kita bertambah kuasa sebanyak 1. Jadi kita akan dapat 4.6 tolak 0.7 darab 10^7. Okey, jadi di sini kita terus dapat jawapan iaitu 3.9·10^7. Dan cikgu nak tunjuk juga untuk kaedah 2, iaitu kaedah yang kita boleh gunakan untuk operasi tolak dan juga tambah bagi nombor dalam bentuk piawai. Okey, kita buat jadual. Kuasa tertinggi di sini ialah 10^7 dan sebelahnya ialah 10^6. Okey, jadi 4.6, 4 kita letak di sini, 6 di sini dan 7.0·10^6. Jadi 10^6, bawahnya kita letak 7. Okey, sifar tak perlulah. Dan kita akan tolak. Jadi kita tolak seperti biasa, 6 tolak 7. Okey, kita 16 tolak 7 dapat 9. Yang ni dah tinggal 3, 3 tolak sifar 3. Jadi titik perpuluhannya di sini. Kita akan terus dapat jawapannya 3.9·10^7. Jadi ini adalah kaedah alternatif. Okey, selain daripada kaedah pengiraan biasa. Okey, kita lihat contoh yang kedua. Diberi jisim bagi 10 helai kertas ialah 6·10^-3 kg. Berapakah jumlah jisim bagi 4.1·10^9 helai kertas? Okey, di sini dia nak jumlah jisim. Kita ada bilangan kertas dan juga kita ada jisim bagi 10 helai. Okey, jadi kita akan kira bilangan kertas darab dengan jisim sehelai kertas. Iaitu 4.1·10^9 ialah bilangan kertas darab. Okey, 6.0·10^-3 kita perlu bahagi dengan 10 untuk dapatkan jisim bagi sehelai kertas.
Jadi kita akan dapat 4.1 darab 10 kuasa 9 darab 6 darab 10 kuasa negatif 3 tolak 1. Kenapa tolak 1? Bahagi 10 ni sebenarnya bahagi 10 kuasa 1. Okey, bila indeks kuasa 10, kuasa yang sama, okey, asas yang sama, bukan kuasa ya, asas yang sama, bahagi indeksnya kita akan tolak. Jadi negatif 3 tolak 1. Kita akan dapat 4.1 darab 10 kuasa 9 darab 6 darab 10 kuasa negatif 4. Dan kita boleh buat operasi darab 4.1 darab 6 darab, okey, kuasanya indeksnya dengan asas yang sama kita akan tambah, okey, 10 kuasa 9 tambah negatif 4. Dan kita darab seperti biasa, kita dapat jawapan 24.6 darab 10 kuasa 5. Okey, 10 kuasa 5 ni dapat daripada hasil tambah indeks 9 tambah negatif 4. Okey, 24.6 ini bukan nombor dalam bentuk piawai. Jadi kita perlu alihkan satu titik perpuluhan ke kiri dan kita tambahkan dengan darab 10. Okey, kita akan dapat 2.46 darab 10 kuasa 6. Okey, tipsnya di sini, jika titik perpuluhan kita gerakkan ke kiri, nilai n akan bertambah sebanyak mana dia bergerak. Okey, contoh di sini, cikgu gerakkan ke kiri sebanyak 1, bermaksud n tu ialah kuasa. Kuasanya akan bertambah juga sebanyak 1. Okey, kita alih 1, kuasanya kita akan tambah 1. Okey, jadi dengan menggunakan kalkulator, cikgu tunjuk seperti sebelum ini, kita tekan mod sehingga kita jumpa SCI. Okey, kita pilih 4 atau 5. Okey, cikgu pilih 4. Dan kita buat 4.1 darab 10. Kita tekan EXP, eksponen bawah ni. Darab 6.0 EXP negatif 3 bahagi 10. Okey, bahagi 10 tutup kurungan. Okey, dan kita tekan sama dengan. Jadi kita akan dapat 2.46. Okey, sifar ni abaikan, 2.46 darab 10 kuasa 6. Okey, ni ialah jika kita menggunakan kalkulator. Okey, kenapa tadi cikgu buat kurungan? Kerana yang ni melibatkan dua operasi. Jadi untuk lebih selamat menggunakan kalkulator, kita buat kurungan bagi yang ada dua operasi. Okey, yang ada operasi tambah, darab atau bahagi. Okey, seterusnya kita lihat contoh yang ketiga. Rajah menunjukkan sebuah segi empat tepat. Okey, ini adalah segi empat tepat dan ada segi tiga. Soalannya ialah hitung luas dalam sentimeter persegi kawasan berwarna biru. Okey, jadi kita ada luas segi empat, kita ada luas segi tiga. Nak dapatkan kawasan berwarna biru, kita perlu tolakkan luas segi empat tepat, tolak dengan luas segi tiga. Okey, kita kira dahulu luas segi empat tepat iaitu panjang darab lebar. Panjangnya ialah hasil tambah. Okey, ni kita ada dua nilai di sini, kita perlu tambah dan kita akan darabkan dengan lebarnya. Jadi 9.4 darab 10 kuasa 6 kita darabkan dengan hasil tambah. Okey, hasil tambah di sini 8 darab 10 kuasa 3 tambah 1.2 darab 10 kuasa 4. Okey, yang ni awak boleh tekan guna kalkulator saja kira nilai. Dan kita dapat 1.88 darab 10 kuasa 11 sentimeter persegi. Dan kita kira pula luas bagi segi tiga, iaitu 1/2 darab tapak darab tinggi. Okey, tinggi kita ada 1.2 darab 10 kuasa 4. Untuk dapatkan tapak di sini, kita perlu tolakkan, okey, yang ni 9.4 darab 10 kuasa 6, kita perlu tolak dengan 5.9 darab 10 kuasa 6 untuk kita dapatkan tapak di sini, iaitu
Okey, 1 per 2, cikgu darabkan dengan tingginya 1.2 darab 10 kuasa 4. Darab. Okey, untuk dapatkan tapaknya kita perlu tolak. Okey, tapaknya di sini kita perlu tolak dan gunakan kalkulator untuk mencari nilai. Kita akan dapat 2.1 darab 10 kuasa 10. Okey, kita dah ada luas segi 4, kita dah ada luas segi 3. Kita dah boleh cari kawasan luas kawasan berwarna biru, iaitu 1.88 kita darab dengan 10 kuasa 11, tolak 2.1 darab 10 kuasa 10. Okey, jadi di sini kita terus menggunakan kalkulator dan kita dapat jawapan 1.67 darab 10 kuasa 11 sentimeter persegi. Jadi cukuplah 3 contoh yang cikgu sertakan untuk penyelesaian masalah melibatkan nombor dalam bentuk piawai. Okey, awak boleh menggunakan kaedah biasa untuk pengiraan ataupun kaedah yang cikgu tunjukkan untuk tambah yang dan juga tolak ataupun boleh juga menggunakan kalkulator. Okey, seperti biasa sekiranya ada apa-apa soalan bolehlah ditulis pada ruangan komen. Berminat dengan video-video yang cikgu kongsikan? Jangan lupa untuk like, share, komen serta subscribe. Terima kasih.